Salam sejahtera. Nama saya Mariam Mokhtar. Adalah satu penghormatan besar menjadi ahli parlimen, tetapi mengapa wakil rakyat Malaysia suka menghina kami dan menghina agama Islam? Malaysia bukan saja dilanda dengan pandemik coronavirus, tetapi negara ini terkena wabak penyakit kuat keliru. Mujur lagi, penyakit kuat keliru ini tidak dijangkiti rakyat biasa dari kalangan orang Melayu, Cina, India, orang asli dan rakyat di Sabah dan Sarawak. Saya telah memerhati fenomena kuat keliru dalam Malaysia selama 1 dekad. Dari kajian saya, kebanyakan orang Melayu tidak mudah keliru. Yang kuat keliru itu adalah pemimpin Melayu dan golongan ulama kita. Mereka suka mengaku yang mereka itu lebih suci daripada semua orang. Tetapi merekalah yang kerap mencuri, membohong dan menipu. Minggu lepas, wakil PKR di Tangga Batu iaitu Rusnah berkata jenama dan imej yang digunakan untuk whisky Timah mengelirukan dan perlu diubah. Dia kata yang Timah tu tidak bagus untuk imej wanita Melayu. Sesiapa yang minum whisky tu seolah-olahnya meminum wanita Melayu. Dia minta gambar Kapten Tristram Speedy, seorang penjajah pegawai Inggeris di Tanah Melayu, ditukar supaya ia memakai topi dan bukan kopiah. Wakil PKR ini menunjukkan pada seluruh Malaysia yang ia tak layak jadi wakil rakyat. Isunya bukan whisky tu atau menukar nama atau gambar label Timah. Isu sebenarnya ialah Malaysia terlalu ramai wakil rakyat yang rendah kualiti. Nombor 1. Orang Melayu bukan lemah fikiran semacamnya. Mereka tak keliru dengan nama ataupun gambar Kapten Speedy. Mereka tak keliru dengan minuman keras dalam botol tu. Nombor 2. Rusnah telah menghina orang Melayu. Dia ingat kita bodoh ke? Kami orang Muslim yang bertanggungjawab dan beriman. Kita tahu apa yang haram dan apa yang halal. Nombor 3. Rusnah minta Kapten Speedy digambarkan memakai topi biasa dan bukan kepiah. Kepiah tu bukan hak milik orang Melayu atau orang Islam saja. Orang Yahudi pun pakai kepiah. Keempat. Rusnah menghina kaum wanita dengan analoginya yang meminum whisky itu seolah-olah meminum wanita Melayu. Dia patut dengar rakaman semula kenyataannya dalam Dewan Rakyat. Sungguh memalukan. Nombor 5. Ada banyak lagi isu yang penting yang patut dibincang dalam Parlimen. Masalah yang patut ia bangkiti ialah keganasan rumah tangga, isu ahli politik makan rasuah, isu banduan diberi pasport dan isu ahli politik yang korup yang dibebaskan oleh mahkamah. Isu rasis, isu ekstremis, isu kanak-kanak dikahwinkan, isu penagih dadah antara orang Melayu. Tapi, yang dia buat kekecohan dalam Parlimen tu ialah whisky Timah. Yang keenam, Anwar Ibrahim patut menyusun semula pemilihan wakil rakyat PKR. Ramai antara mereka kurang disiplin. Ramai kualiti rendah. Rusnah mesti dipecat. Dia adalah liability dalam PRU 15. Ahli politik Melayu suka bangunkan isu yang bodoh yang telah dipolitikkan. Mana negara boleh maju macam ini kalau isu yang tak bermakna mengambil masa panjang dibincang di Parlimen? Kita marah yang duit rakyat bayar gaji ahli politik yang kurang intelek. Ahli Parlimen yang terlalu bodoh dan kuat keliru tidak layak jadi wakil rakyat. Agaknya semasa mereka kat sekolah dulu,
Apa yang diajar guru masuk telinga kanan, keluar telinga kiri. Rusnah hendak jadi popular dengan mengguna isu Timah, dan bila ia dikritik di sosial media, dia cepat-cepat buat U-turn. Dia guna dalih kebiasaan ahli politik Malaysia. Bila keluar saja kenyataan yang sinonim dengan kebodohan, maka mereka berkata yang kenyataan mereka telah disalah laporkan atau dipetik di luar konteks. Mereka suka main retorik, kalau tersinggung saya minta maaf ya. Bila sudah terperangkap dengan kenyataan dan perbuatan mereka sendiri, mereka cuba salahkan rakyat dan cuba nak putar belikkan kenyataan mereka. Orang macam Rusnah patutnya jadi ahli PAS. Rakyat bukan bodoh. Orang Melayu bukan bodoh. Tetapi beberapa ahli politik Melayu, minda yang cetek dan tak layak jadi wakil rakyat. Kita nak cakap sedikit tentang nama Fatimah. Di Ipoh, terdapat sebuah hospital yang dipanggil Hospital Fatimah. Hospital ini dikendalikan oleh saudara Kristian. Kenapa Rusnah tak minta nama hospital ni ditukar? Mungkin dari pendapatnya, kami tidak boleh mempunyai nama Islam di dalam bangunan di mana salib digantung dan Alkitab dibaca. Mungkin Hospital Fatimah tu seperti menggalakkan agama Kristian kan? Dia keliru atau tak? Tetapi minda Melayu ni bukan sahaja bercelaru semalam. Ingat tak bila ada ahli politik yang kata garis bumbung rumah di Pulau Langkawi dan juga di sebuah kondominium di Penang mempunyai salib? Inilah kebodohan ahli politik Melayu. Pada 2015 di Taman Medan di KL, abang kepada mantan IGP Khalid Abu Bakar buat kekecohan dan kata yang salib pada bangunan gereja tu mempengaruhi orang muda Melayu menjadi orang Kristian. Dia sengaja-ngaja membangkitkan emosi orang Melayu dan mengancam harmoni negara. Iman ramai orang Melayu bukan macam kertas tisu. Saya dididik di sekolah konvent di KL dan di Ipoh. Tiap-tiap hari kita memandang salib dan mendengar rakan sekolah berdoa the Lord's Prayer. Sampai sekarang, kami yang agama Buddhis, Hindu atau Islam tak tukar agama jadi Kristian. Kami tidak tersinggung. Saya menyanyikan lagu-lagu carol, hymns dan lagu-lagu Christmas. Namun, saya tidak terjadi Kristian. Banduan Najib Abdul Razak dan ramai anak kerabat diraja pergi ke sekolah misi dan mereka masih Muslim. Ramai anak muda kita belajar di universiti di barat di mana terdapat banyak simbol Kristian. Mereka masih agama Islam. Bagaimana pula dengan perkataan Allah iaitu bahasa Arab untuk Tuhan yang telah digunakan oleh orang Kristian di Timur Tengah sejak berabad-abad lamanya. Perkataan Allah tu juga telah lama digunakan oleh orang Kristian Malaysia dan Indonesia selama 600 tahun. Ahli politik dan kerajaan melarang orang bukan Islam gunakan perkataan Allah kerana mereka menipu dan kata orang Melayu kuat keliru. Inilah tindakan kerajaan dan ahli politik yang bodoh. Perbuatan macam ini menghina kebijaksanaan orang Melayu dan menjatuhkan nama baik Islam. Apalagi dengan ahli JAKIM yang katakan hot dog itu akan mengelirukan orang Muslim dan pelancong dari luar negara. Orang Melayu dan pelancong tak sebodoh macam ahli JAKIM. Pemimpin dan ahli parlimen serta wakil agama memandang rendah intelek dan kebijaksanaan kita. Kami ni bukan orang yang senang keliru, tapi kami keliru juga mengapa mereka mengaku jadi juara Islam tetapi tak pula mengikut ajaran agama Islam. Whisky Timah adalah satu dalih yang diguna supaya kita lupa bahawa ahli politik mencuri duit rakyat.
Mereka menuduh orang lain cuba menjadikan negara ini negara Kristian. Mereka menjerit-jerit kononnya Islam sedang diancam dan mengisytiharkan bahawa mereka saja yang boleh menyelamatkan Islam dan bangsa Melayu. Ahli politik senang keliru, tapi orang Melayu tak keliru. Tapi ramai ahli politik Melayu dan mereka yang pakai kopiah dan berjubah Arab yang penyangak dan penipu. Mereka yang menciptakan whisky Timah sepatutnya diucapkan tahniah kerana menghasilkan whisky yang memenangi pingat di luar negara. Fikirkan hasil negara yang akan dibawa oleh ekspornya kepada negara lain. Fikirkan juga pekerjaan dalam gudang dan industri berkaitan seperti warehouse, driver lori, pekerja ofis, pekerja pelabuhan dan kilang buat botol. Sama ada nama arak itu sah atau tak sah, itu bukan isunya di sini. Isunya ialah ini. Mengapa kita melantik orang yang bodoh dan yang tak terajar jadi ahli parlimen? Dari 16 juta rakyat dewasa di Malaysia, yang kita lantik jadi ahli parlimen tu yang bodoh, yang tengin dan yang perangai macam katak bawah tempurung. Tak ada orang lain ke? Rusnah dan lain ahli politik semacamnya buang masa saja di parlimen. Isu-isu negara tidak dititik beratkan. Jadi, kalau anda mudah keliru dan anda selalu tercabar dari segi intelek, iaitu anda orang yang memang bodoh, anda ada kelayakan menjadi wakil rakyat. Tiap-tiap kali ahli parlimen tunjukkan kebodohan mereka, rakyat tidak rugi. Rakyat sentiasa memerhati. Pada pilihan raya yang akan datang, kita akan pilih calon lain yang lebih berpengetahuan. Terima kasih kerana sudi menonton. Jumpa lagi. Kalau anda suka video saya, sila tekan like dan subscribe pada channel YouTube saya. Pertimbangkan menyertai laman Patreon saya. Terima kasih.